Semalam, saya telah membaca sebuah laporan daripada Oriental Daily bertarikh 10 Mac 2025 tentang usaha kerajaan China menerapkan unsur budaya China dalam agama Islam. Terdapat empat bahagian dalam laporan ini. Saya ringkaskan dengan membaca hanya tiga bahagian sahaja. Bahagian pertama, penghapusan unsur dan pengaruh Arab dalam agama Islam. Semasa persidangan dua sesi, iaitu Kongres Rakyat Kebangsaan dan Persidangan Perundingan Politik Rakyat China berlangsung, Persatuan Islam China telah menukar logo pada akaun rasmi WeChatnya sesuai dengan langkah penghapusan unsur Arab yang dikatakan berkait rapat dengan usaha Beijing dalam memperkukuhkan pengaruh budaya China dalam hal ehwal agama. Akhbar Hong Kong Sing Tao Daily melaporkan pada Isnin bahawa China sedang giat mempromosikan pengaruh budaya China dalam agama dengan penekanan khusus pada Islam. Terdapat kira-kira 20 juta umat Islam di China yang kebanyakannya tinggal di Xinjiang, Ningxia, Gansu, Qinghai dan Yunnan dalam beberapa tahun kebelakangan ini, pihak berkuasa telah memberi tumpuan kepada usaha mengeneralisasikan konsep halal dalam pelbagai bidang serta menukar seni bina masjid agar tidak lagi berunsurkan Arab atau Arab Saudi. Sebaliknya mereka menuntut agar bangunan keagamaan mencerminkan ciri dan gaya seni bina China. Semasa berlangsungnya persidangan dua sesi tersebut di China, dilaporkan bahawa logo pada akaun rasmi WeChat Persatuan Islam China telah ditukar. Jika dibandingkan logo asal persatuan berwarna hijau dengan pengaruh Arab yang kuat serta mengandungi perkataan bahasa Inggeris. Namun logo baru telah ditukar kepada warna biru dengan reka bentuk yang lebih ringkas tanpa perkataan bahasa Inggeris sekaligus mengurangkan unsur keagamaan dan lebih menonjolkan identiti kebangsaan. Bahagian kedua, pentasiran dan pertenjemahan semula Al-Quran dalam bentuk buku petikan dan penjelasan ringkas Al-Quran versi bahasa Cina. Al-Quran ialah kitab rujukan asas dalam agama Islam dan usaha menterjemah serta memberi penjelasan semula merupakan langkah penting dalam proses menerapkan pengaruh budaya China ke dalam agama Islam. Setelah lebih empat tahun diusahakan, buku petikan dan penjelasan ringkas Al-Quran versi bahasa Cina ini telah diterbitkan secara rasmi pada September 2024 dan pada Oktober tahun yang sama, satu sesi perbincangan mengenai penerbitan buku ini telah diadakan dengan kehadiran Timbalan Menteri Jabatan Kerja Barisan Hadapan Pusat atau UFWD merangkap Ketua Pentadbiran Hal Ehwal Agama Negara Chen Rui Feng. Antara hasil perbincangan ialah penerbitan dan pengedaran buku petikan dan penjelasan ringkas Al-Quran tersebut pasti memperkukuhkan pengaruh budaya China dalam agama Islam. Selain itu, penekanan perlu diberikan kepada latihan untuk para pemimpin Islam agar dapat membantu orang ramai memahami dan menguasai kandungan buku tersebut yang harus dijadikan sebagai bahan rujukan rasmi di Institut Pengajian Islam. Presiden Persatuan Islam China Yang Faming berkata hasil pentafsiran Al-Quran yang bercirikan pengaruh budaya China ini bertujuan membimbing para pemimpin Islam serta masyarakat Muslim di China agar dapat berpegang teguh pada kepercayaan yang benar, mengamalkan ajaran yang betul, menjauhi sikap radikal dan menolak ekstremisme. Terakhir, bahagian ketiga, Al-Quran yang sedia ada digantikan dengan buku petikan dan penjelasan ringkas Al-Quran versi bahasa Cina. Dilaporkan bahawa Al-Quran yang sedia ada telah pun dirampas di kebanyakan kawasan dalam wilayah Ningxia dan digantikan dengan buku petikan dan penjelasan ringkas Al-Quran yang telah diterbitkan itu. Pada Disember 2024, seorang imam di Masjid Taying di Yi Yuxi Yunnan bernama Ma Chun Guang bersama anaknya bernama Ma Yiwei telah ditahan oleh pihak polis atas tuduhan mengajar agama secara tidak sah kerana menyampaikan ajaran daripada al-Quran yang sedia ada sekaligus menyebabkan berlakunya bantahan besar-besaran dalam kalangan masyarakat muslim di China. Saya akhiri video ini dengan dua soalan berikut. Adakah Islam versi China telah menular ke negara lain seperti Malaysia? Dan apakah yang boleh kita lakukan agar Islam versi tanah besar dan buku yang mereka terbitkan bagi menggantikan al-Quran tidak disebarkan dan dijadikan bahan mengajar di institut pendidikan dan institut agama dalam negara ini.